Hei Alif, kau tengah buat apa sekarang ni? Apa? Kau tahu tak kau tengah buat apa? Lah. Ni pokok lah. Aku tak buat pokok je. Tak ada pokok boleh mati je, tahu tak? Ya ke? Kau tahu tak apa fungsi pokok? Kau tahu tak fungsi pokok ni kan meluas? Yeah. Contohnya, pokok ni boleh digunakan dalam sektor pembuatan kertas, yeah, dalam pembuatan ubat-ubatan, kawasan tempat riadah, tempat pelancongan. Lepas tu juga, kan kau tahu, daun ni kan dapat menjalankan fotosintesis yang dapat menghasilkan oksigen. Oh. Sebab tu lah aku nak cakap. Janji, tak terbang pokok lagi? Janji. Oleh itu, kita mestilah hargailah pokok kita. Ayah tengok apa tu? Ayah tengah ni nak pokok ni. Nak pokok? Ayah ni pagi petas yang mana sedia pokok tu. Dia lah main adik, bosan lah. Pokok ni penting mencantikkan halaman rumah kita ni. Oh, iya ke? Jangan poyos sangat. Okey. Lepas tu lagi? Lagi dia boleh menyamankan udara kita ni. Lepas tu sejuk rumah kita kan? Sejuk dek. Adik faham ke? Dah baik dah faham dah. Alhamdulillah. Bro, kita kat mana ni bro? Sekejap, biar aku tengok peta tu. Cepat bro. Sekejap. Aku eh. Kalau ikut peta ni, sekarang ni kita ada kat kampung Hutan Buluh. Kampung Hutan Buluh? Tapi aku tak nampak lah pula buluhnya. Bro, cepat bro. Aku nak kencing ni bro. Kau nak kencing, aku nak... Moleh dah ni. Tak apalah, kalau ikut peta ni, kita pergi straight sampai kampung Dua Butir Pinang. Amboi? Okey. Jom. Okey. Tak ada sekarang. Tak nampak. Aduh. Dia darah gila. Alik, kau tolong cahaya ubat apa-apa tak? Gigi tolong. Okey, okey. Mana? Yang ni? Daun kapal terbang. Ustaz kata... Assalamualaikum dan salam sejahtera ya. Saya, biasa Ustaz Fazil Ahmad ya. Kawasan-kawasan ya. Seperti biasa akan mengupas mengenai fungsi pokok dalam ekosistem ya. Pertama, dalam sektor perubatan. Pokok boleh digunakan sebagai ubat. Contohnya, daun kapal terbang. Daun kapal terbang untuk merawat luka. Luka seperti adik Ashraf tadi. Insan yang cemerlang datang kepada akal, bukan kepada hati ya. So, adik Alif, pada adik Alif yang tengah takut tu, ambil je daun tu. Rawat luka kawan kau tu. So, rundukanlah dan selamat berang. Sebaik kau datang lah. Wah, okay. Sakit ni. Aduh. Okey. Lega sikit. Aku baru tahu sebab pokok boleh jadikan ubat-ubatan. Sebab itulah kita perlu manggai pokok kita ni. Macam tu. Okey. Kau faham? Faham. Alhamdulillah. Terima kasih kerana menonton video kami pada kali ini. Seperti lakonan kami sebentar tadi, pokok amat penting dalam hidup kita. Terutama daun. Daun boleh menghasilkan fotosintesis yang boleh menghasilkan oksigen dan meninggalkan kawasan sekitarnya. Ia juga boleh mencantikkan kawasan sekitar rumah kita. Contohnya, pokok tanaman hiasan. Oleh itu, hargai pokok kita. Janganlah kita tebang-tebang. Harap maklum. Ting-ting.